sayang untuk language ni, apa-apa language sekalipun, kalau kita tak praktik, lama-lama kita akan lupa. Konnichiwa minasan, tashiwa bibi desu. Ima, Sri Kembangan ni sendeimasu. Kenapa sensei pilih untuk mengajar bahasa Jepun? First of all, sensei sangat minat mengajar dan sensei suka berada di kalangan students. Jadi satu, kenapa sensei memilih untuk mengajar walaupun sensei ada banyak kerja lain, tapi sayang untuk language ni, apa-apa language sekalipun, kalau kita tak praktik, lama-lama kita akan lupa. Sensei tak nak bahasa Jepun tu hilang. So, sensei join CJ ni untuk sama-sama share ilmu bahasa Jepun. Macam matlamat sensei, sensei tak nak hilang bahasa. Pada masa yang sama, berada dengan CJ ni adalah me time pada sensei. So, setiap kali ada kelas dengan CJ ni, 2 jam tu lah me time sensei sebenarnya. Sebab sensei sangat suka berada di kalangan students, the environment. Pada sensei, CJ ni dia sangat thematic. Environment dia pun sangat best. And then, orang-orang kat dalam CJ ni pun sangat supportive. Sebab dia ada kaizen kan. So, setiap tahun ada je yang dia berubah makin bagus, makin bagus, makin bagus. So, kita bila nak bekerja, kita nak positive vibes kan. Then only kita boleh move forward. Kita boleh buat benda tu dengan happy. Kan? Nak buat kerja, nak seronok kan. So, pada sensei cakap Jepun, it's the best lah. Selain daripada kita boleh share kita punya ilmu, bukan sahaja mengajar. Contoh pengalaman kita kat Jepun kan. So, benda itu sedikit sebanyak membantu sensei untuk ingat balik jugalah bahasa Jepun dan juga Jepun. As long as you ada minat and you suka environment macam sensei tadi, you suka duduk dengan student and suka share you punya knowledge, then apply je. Mungkin ada yang bukan macam, saya tak ada confidence lah nak cakap depan student semua kan. Believe me, you tak cuba, you tak tahu. So you kena cuba dulu. So, saya masuk dulu awal-awal, memang saya diberi peluang untuk monitor dulu physical class Anwar sensei, Fadilah sensei. So daripada situ kita copycat lah. Bila dah buat tu seronok sebenarnya. So jangan takut. Kena mati saja.